Bila duduk dalam bilik macam ni, tak perasan pun yang sebenarnya rumah ni tak siap pun lagi. Kan? Dia rasa macam dah duduk dalam bilik, macam dah siap rumah. Padahal rumah dinding belakang pun tak ada lagi. Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Dari. Untuk pintu ni, korang boleh dapatkan kat Shopee. Harga dia dalam RM130 satu daun. Tapi kalau korang tengok dekat Shopee tu, dia claim pintu ni solid wood. Tapi sebenarnya bukan solid wood. Aku pun tak tahu material dia apa. Tapi dalam ni dia macam kotak tau. Macam kotak tu. Lepas tu dia macam dinding luar ni macam plywood nipis. So material dia sangat ringan lah. Cantik, memang cantik. Tapi kalau macam kau tumbuk kuat-kuat ni, dia boleh pecah. Bukan tumbuk lah. Kalau macam terkena besi ke, terkena apa ke, boleh berlubang. So untuk pintu ni, dia punya treatment sama macam pintu yang pakai chipboard juga. Kena cat kayu, guna cat minyak. Kalau tak, dia akan, kalau kena lembab ke apa ke, nanti dia boleh kembang lah. So first thing, bila beli tu, first kali memang kena cat dulu dengan cat minyak. Dia datang ni memang dengan cat putih ni. Tapi cat putih ni cat kapur, macam undercoat putih je. Tapi dia bukan kalis air lah. Untuk cat aku pakai Jordan High Gloss. Memang untuk cat besi dengan cat kayu. Dia ada efek glossy sikit. Dia ada efek kilat sikit. Untuk colour ni, nama dia purple candy. Candy purple. Sekarang pintu ni pun, kalau yang betul-betul solid wood, memang 200 lebih lah untuk pintu satu daunnya. Untuk standard size 33 inci punya pintu. Kalau yang bawah 200 tu, kalau dia kata solid wood pun tak payah percaya sangat lah. Memang bukan, takkan dapat lah solid wood punya pintu. Harga bawah 200. Untuk cat minyak ni, kalau kau nak roll dia tu macam kesat sangat, campur thinner sikit, cairkan sikit dengan thinner. Tapi nisbah dia jangan lebih daripada 5% lah. Kalau macam 5 liter ni, thinner jangan lebih daripada botol kecil. Jadi bila kita campur thinner tu, kita nak roll ni dia ringan sikit. Lepas tu dalam masa sama dia akan buatkan cat tu dia cepat kering. So aku dah siap cat satu permukaan dengan keliling. Nanti tinggal yang bawah je. So yang ni kita biar kering, betul-betul kering dulu, sebelum kita boleh balikkan dia, parking dulu kat mana-mana. Nanti ada satu lagi pintu kita nak cat. Ni kelemahan pintu ni, lembut gila. Dia nipis gila dia punya selaput luar ni. Dalam dia tu dia ada macam kotak-kotak-kotak macam tu. Ni masa shipping kurier hantar tu, buka-buka dah pecah macam tu. Okay, once kita dah ukur, kita tanggam sikit lah tempat ansel tu. Supaya masa kita pasang ansel tu dia tak makan tebal dia. Sebab ansel tu pun lebih kurang 3 ke 4 mm juga. So kalau kita dapat tenggelamkan, pintu tu nanti akan rapat lah dekat jenang tu. Dia tak ada renggang. Cuma yang ni comot sikit lah sebab aku tak jumpa pahat. So aku guna tu. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
My past is filled with things I won't forget. Lu pasang, kita sendal dulu kat bawah ni dengan papan kita yang kayu nipis, lebih kurang dalam setengah cm punya tebal. Yang ni aku guna cement board 6mm. Jadi bila kita alih ni, bawah ni tak kena kena sangat lantai ni. So dia ada ruang kecil lah. Okay, that's nice. Tak tahu pintu dia balance tak balance, bila kita letak macam tu dia boleh stay. Kita buka, dia stay buka. Kita tutup kat sini, dia stay kat situ. Bermaknanya dia punya dalam pintu ni betul-betul straight lah. Dia tak, kalau macam tiba-tiba dia terbuka sendiri tu, dia punya tu tak lurus lah. Dia tak seimbang. So nanti yang ni kita dah boleh start ukur untuk tembok dia punya lubang kunci lah. Ni aku beli skru ni hari tu RM2.90. Konon-konon nak skru ensel pintu. Memang tak boleh pakai ni. Pusing sikit je tercabut kepala dia. Pusing sikit patah kepala dia. Tak apa, material dia ni macam dia besi campur galvanize ke apa ke, tapi memang rapuh gila babi. Memang kalau pakai drill memang patah macam tu je. Bagi duit je beli ni. Ni cap ni, bagi enterprise ni. Ni warna bagi duit je. Kalau aku beli kat awal, yang ni yang RM1 satu pack ni. Yang ni agak okey. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Ni actually kita potong nampak lagi tu. Ni cara nak buka dia. Tekan ni, keluarkan ni. Ini ni nanti kita tebuk lubang kat tu, termasukkan daripada depan. Okey, untuk paper marker ni, actually yang ni yang kita tampal kat pintu untuk guide kita nak tebuk lubang tu dengan tebuk lubang depan tau. Cuma yang masa mula-mula tadi aku confuse juga, sebab dia punya marker ni ada dua, backset 60mm dengan backset 70mm. Yang mana satu yang kita nak tebuk, yang depan ke yang belakang kan? Rupanya dekat dia punya set ni dia ada tulis kat sini. Kalau yang macam ni, yang ni yang backset 60mm. So bila yang ni backset 60mm, kita ikut yang ni lah, yang atas ni. So dia punya guide dia yang dalam ni.
no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Okay, itu saja untuk video kita kali ini. Sehingga jumpa lagi dalam video yang akan datang. Jadi, Assalamualaikum.